Gano banyak dak ikan ni. Kayah wi tu itu dia lompat lah. Oh, tapai tangan. Tiga lah. Tiga bulan ni lah, enam bulan. Dekat ayah ni. Nampak tawi ni oh ni. Gelik. Tengok ni, no, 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 banyak ni. Nampak. Oh, banyak sungguh. Kakak hari ayah tukul. Aduh lah. Aduh. Oi. Aduh, ikan ni. Ikan tengah. Hari dapur tak ke eh? Bakar. Tengok ni Allah. Orang sini dia tak makan ikan darat. Dia duduk tepi laut. Dia makan ikan laut. Banyak ni. Banyak-banyak. Hai mari. Bosan sangat ni. Ni ni pergi dia ada tidur ni kat ni tengok dia. Tahu dia. Ya itu eh. Dia kuca tak apa. Ni kan bang dia menang kan dia ning ni. Ini ni kau. Mana hen kau? เดี๋ยวมันออกไปข้างนอกอีกหน่อยมันจะเห็นชัดกว่าทําไปฝั่งนู้นหมดไปเนี่ยไปอุ้มอ้อมมันรุมสักรําขยะเลยตะวิยะวิญญาณนิ่งอยู่แล้วกูเลยโตมันจะมาเลยเหรอเนี่ยไปอย่าซื้อเหรอ เดี๋ยวมันอะไรก่อนให้มันนิ่งอันนี้มันเล่นก่อนตามคนนี่คือดูดไปเตะปั๊บเปิดคลิกเลยอ่ะคลิกเลยฮะคลิกเลยเดี๋ยวยกไป Kampung Lemnau. Lemnau. Rano. Rano. Ini dia. Ini kau hamca. Ini. Ini kau hamca. เป็นเคยอ่ะทั้งหมดเลยใช่ไหมเนี่ยเงียบเชียบเป็นเคยอ่ะทั้งหมดเลยใช่ไหมเนี่ยเงียบเชียบเป็นเคยอ่ะทั้งหมดเลยใช่ไหมเนี่ยเงียบเชียบเป็นเคยอ่ะทั้งหมดเลยใช่ไหมเนี่ยเงียบเชียบเป็นเคยอ่ะทั้งหมดเลยใช่ไหมเนี่ยเงียบเชียบเป็นเคยอ่ะทั้งหมดเลยใช่ไหมเนี่ยเงียบเชียบเป็นเคยอ่ะทั้งหมดเลยใช่ไหมเนี่ยเงียบเชียบเป็นเคยอ่ะทั้งหมดเลยใช่ไหมเนี่ยเงียบเชียบเป็นเคยอ่ะทั้งหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
Pasal nak igat ni. Oh, aku mahu sana igat lah, Abel ni. Tak, saya nak tahu kita lagi lah. Dia nak hari. Dia nak hari. Kabar anda tengok ikan lah ni. Ben ha bang ben kalau perahu untuk pergi kepada Lemnau ha di sini dia panggil ha bang ben ni perahu yang akan bawa orang ke jalan rata-rata dalam laut ini dari kalau perahu ini pergi kepada Lemnau lebih kurang 15 minit naik perahu pergi kepada Lemnau. Di Lemnau ni ada penduduk sebanyak 30 buah lebih-lebih. Orang Islam 100% lebih kurang 200 orang duduk atas pulau ni. Masa duduk tu dalam 200 tahun lagi dah. Itu sebagai maklumat. Okay. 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 Ok